Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua rakan-rakan Frag Hat saya. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menonton video ini. Kepada yang belum maklum, actually saya pernah aktif pada tahun 2020 mengupload video-video tentang review perfume lah. Tetapi sejak bulan 2 tahun 2021 saya berhenti kerana kesibukan kerja. Kiranya hampir setahun lah saya berehat. Jadi pada tahun 2022 ni saya ingin mengaktifkan semula YouTube channel saya ni. Saya harap selepas ini saya akan boleh mengupload lebih banyak video untuk dikongsi dengan rakan-rakan semua. Jadi kepada mereka yang sudah subscribe sebelum ni, saya ucapkan terima kasih kerana masih sudi untuk subscribe kepada channel YouTube saya. Dan kepada mereka yang masih belum subscribe, diharap boleh support saya dengan subscribe dan juga tekan butang like untuk video ni. Dia akan mendorong saya untuk mengupload lebih banyak lagi video pada masa yang akan datang. Terima kasih. Korang pakai wangian apa hari ni? Saya, sebelum saya mulakan video ni, saya nak tunjuklah saya pakai wangian daripada Zara, iaitu Vibrant Leather Burgos. Yang ni memang pineapple dia sangat-sangat juicy. Saya suka sangat. Ini boleh try. Menyimpang sikit lah sebelum saya mulakan video saya. Jadi sebagai membuka semula tirai YouTube channel saya ni, pada video kali ini saya ingin berkongsi beberapa pengalaman yang saya rasa sangat berguna. Pengalaman sejak saya menjadi perfume reviewer selama 2 tahun ni. Saya aktif di YouTube dan juga di Instagram. So kiranya banyak benda yang saya dah belajar. Saya pun dah start mula mengumpul perfume sejak daripada tahun 2005 lagi. Kiranya banyak pengalaman. Bukan nak cakap saya ni arif lah, tapi ada beberapa pengalaman yang saya rasa sangat bermanfaat untuk saya kongsi bersama rakan-rakan semua. Jadi untuk video kali ini, saya nak berkongsi beberapa pengalaman tersebut. Seperti yang saya katakan tadi, saya memang sudah berminat mengumpul wangian perfume sejak daripada tahun 2005 lagi. Sebelum tu lagi pun dah start mula pakai perfume. Start 2005 saya dah mula bekerja, saya start membeli perfume. Tapi kiranya 2 tahun yang kebelakangan ni, kiranya saya dah menjadi perfume reviewer tu, lagi banyak pengalaman yang saya dapat kutip, yang saya dapat belajar. Kiranya ialah pengalaman-pengalaman yang saya rasa berguna untuk saya kongsikan bersama rakan-rakan semua. Bukan nak cakap yang saya ni begitu arif lah, tapi sedikit sebanyak yang saya dah belajar, saya ingin berkongsi kepada rakan-rakan semua. Pengalaman pertama yang ingin saya kongsikan, saya ingat lagi satu ketika dahulu, ada tempoh yang saya rasa saya mempunyai perasaan tamak. Tamak macam mana tu, dia perasaan tamak yang semua benda saya nak try. Semua keluaran baru saya nak try, semua wangian popular saya nak try. Jadi saya rasa macam sangat overwhelmed dan berbelanja terlebih sebab semua benda nak try, tamak. Saya rasa saya jadi hilang hilang fokus dan hilang tujuan, dan macam kiranya saya punya yang saya beli tu all over the place. Tak ikut cita rasa saya sendiri. Saya semua benda saya nak try, semua benda terpengaruh, dan saya rasa ini adalah benda yang kurang baik lah, sebab dia mendorong kita untuk membelanja lebih. Jadi saya belajar yang walaupun saya cintakan wangian, tapi tak semua wangian saya perlu cuba, saya perlu beli, sebab memang terlalu banyak sangat di pasaran. Jadi memang sangat mustahil untuk saya mencuba semuanya. Jadi saya bagi tahu diri saya sendiri, it's okay kalau saya tak cuba apa-apa keluaran baru, apa-apa wangian yang popular, sebab terlalu sangat banyak di pasaran. Jadi saya perlu fokus dengan apa yang saya mengikut cita rasa saya saja, ya. Kira tak perlu nak menjadi tamak
semua benda nak try, saya ikut cara saya. Itu kiranya pengajaran pertama yang saya rasa sangat-sangat bermanfaat. Jangan jadi tamak, jangan terpengaruh sangat. Kita take it easy. Itulah dia. Pengajaran kedua yang saya rasa saya belajar daripada pengalaman saya yang lepas adalah jangan takut untuk explore, belajar dan juga bertanya dengan orang-orang yang lebih arif, rakan-rakan Fraghead yang lain. Sebab saya ingat lagi satu ketika dulu saya actually segan dengan hobi mengumpul wangian ni. Sebab saya rasa saya minat mengumpul wangian, tapi dalam sudut hati saya ni saya rasa benda tu macam membazir. So saya rasa macam malu nak share dengan orang, malu nak bertanya. Saya macam simpan sendirilah kiranya. Dan saya rasa benda tu macam tak elok lah. Sebab saya rasa hobi mengumpul wangian ni actually bagus juga kalau tidak berlebihan. Jadi macam join group di Facebook macam Malaysian Fragheads tu, jangan segan-segan untuk bertanya dengan orang yang lebih arif. Dan orang yang lebih arif pun kalau ada yang lain bertanya benda-benda yang kena benda-benda simple, jangan lokek ilmu lah ya. Kita sesama yang minat wangian ni, kita berkongsi ilmu. Jadi saya rasa mungkin dulu tak ada Facebook, tak ada group macam ni kan, tak ada group Facebook tu, susah nak belajar. Kalau ada pun di internet lah. Jadi sekarang ni bila dah ada community, jangan segan untuk bertanya kalau tak tahu apa maksud performance ataupun siaj, apa notes-notes yang rasa macam tak arif lagi, jangan segan bertanya. Kalau boleh Google ataupun tanya orang yang lebih arif. Benda-benda ni sedikit demi sedikit kita menambah ilmu. Kalau bila ilmu tu dah meningkat, kita punya kita boleh membantu dalam memilih wangian-wangian pada masa yang akan datang. So ilmu-ilmu macam ni actually tidaklah membazir, sangat-sangat berguna, especially untuk kita yang minat dalam bidang wangian ni. Pengajaran yang ketiga yang saya ingin kongsikan adalah ini sangat penting sekali, especially untuk untuk mengelakkan pembaziran. Pengajaran yang ketiga ni adalah untuk kita set belanja bulanan untuk membeli wangian. Ini sangat penting sebab saya rasa kalau tak set bajet ni, dia akan kita akan mudah terbabas, mudah overspend, belanja terlebih, sebab benda tu tak bagus sebab dia wangian ni bukannya kepentingan, dia hobi. Jadi untuk mengelakkan berbelanja terlebih, saya rasa memang sangat-sangat bagus kalau kita set bajet bulanan kita untuk perfume. Macam saya set bajet bulanan saya maksimum $300 sebab saya menetap di Amerika. So $300. So saya tak akan melebihi $300. Katalah kalau saya nak beli wangian yang melebihi $300, jadi bulan depan saya tak akan beli. Akhirnya kita eventkan lah. So saya rasa memang set bajet bulanan tu sangat-sangat penting. Sebab saya rasa tidak elok lah kalau kita sentiasa berbelanja terlebih untuk membeli wangian-wangian ni. Pengajaran yang keempat, ini sangat-sangat penting. Dia ada berkaitan juga dengan bajet bulanan yang saya baru sentuh tadi. Yang keempat ni, ukur baju di badan sendiri. Yang ini sangat-sangat penting sebab especially bila kita pun dah join group community, sekarang pun dah ada kiranya zaman social media, kita senang untuk melihat perkembangan orang-orang lain ya. Jadi kiranya mudah untuk kita berasa jealous ke ya. Kita tengok orang lain, wah orang ni beli perfume mahal-mahal 2-3 botol setiap minggu. Kira sebulan tu sampai 8 botol beli. So kita rasa macam aku walaupun aku tak mampu tapi aku nak buat jugalah macam tu. So kiranya apa-apa pun kita ukur baju di badan sendiri. Wangian ni macam saya katakan tadi, wangian ni adalah satu hobi, satu kiranya benda yang luxury lah. Kira dia bukannya kepentingan. Jadi kita kena kita kena muhasabah diri dan kita tengok kemampuan diri sendiri kita.
Janganlah kita nak jadi seperti orang lain. Kalau kita sendiri lebih mampu, kita boleh berbelanja lebih. Tapi kalau kita diri sendiri tak kurang mampu, kita janganlah nak try jadi seperti orang lain. Bagi saya, perfume ni saya memang tak akan meletakkan keutamaan. Walaupun saya belum berkahwin, belum ada anak, tapi kalau macam yang dah ada anak, pastikan keperluan keluarga, keperluan isteri, keperluan anak-anak, makan minum, loan kereta, loan rumah, semua tu didahulukan dulu. Mak ayah kat kampung dah bagi duit belum, benda-benda macam tu kita dahulukan. Bila lepas dah berbelanja semua benda tu, kalau ada duit lebih, dan baru boleh kita berbelanja untuk membeli perfume lah. Kiranya kita ukur badan sendiri, kita tengok kemampuan diri sendiri, jangan sentiasa bandingkan dengan orang lain. Kehidupan kita tak sama dengan kehidupan orang lain. Jadi kalau kita tak mampu membeli niche, kita beli designer kan. Macam saya pun, saya selalu pun beli designer je. Saya tak beli niche perfume sangat, sebab niche perfume agak mahal ya. Sebab saya pun banyak komitmen, kena bayar rumah semua kan. Jadi saya tak meletakkan wangian perfume ni keutamaan. Saya bila ada kemampuan baru saya beli. Jadi saya rasa ukur baju di badan sendiri ni sangat-sangat penting. Dan pengajaran daripada pengalaman yang terakhir, yang nombor 5, yang ni saya rasa pun teramat penting bagi saya lah. Teramat penting, dan dia ada berkaitan dengan poin-poin yang saya dah sebut sebelum ni, especially poin pertama yang perasaan tamak tu. Dan poin terakhir ni saya rasa setiap daripada kita kena tahu selera ataupun style wangian yang kita suka. Sebab ini akan membantu kita untuk membuat pembelian, membuat pemilihan untuk pada masa yang akan datang. Jadi apa yang saya masukkan dengan style ataupun selera wangian ni, macam adakah anda suka wangian yang yang lebih fresh, ataupun wangian yang lebih spicy, ataupun yang ada oud, yang lebih heavy. So bila kita dah tahu selera kita, dan kita punya pembelian tu akan menjadi lebih fokus. Maksudnya kita tak akan membuat pembelian wangian yang kita tak akan pakai, ataupun wangian yang bila kita dah beli kita menyesal. Jadi bila kita dah tahu selera diri kita sendiri, eksplorasi wangian tu menjadi lebih fokus, sebab kita berada di dalam fokus yang kita tahulah selera kita. Jadi saya rasa amat-amat penting untuk kita mengenal pasti selera bagaimana wangian kita ni. Kita suka yang fresh, ataupun yang oud, ataupun yang lebih spicy, ataupun yang manis-manis. So benda ni sangat-sangat penting. Sebelum kita mengembangkan lagi koleksi wangian-wangian kita tu, kita kena kenal pasti apakah selera kita yang betul-betulnya. Jadi supaya mengelakkan pembelian yang membazir. Jadi itulah dia sedikit sebanyak benda yang saya ingin berkongsi dengan rakan-rakan semua, berdasarkan pengalaman saya menjadi perfume reviewer, mengumpul perfume sejak bertahun-tahun kebelakangan ni. Saya harap benda yang saya kongsikan ni boleh menjadi pengajaran, ataupun boleh menjadi manfaat kepada semua rakan-rakan, terutamanya mereka yang masih baru lagi nak mengumpul ataupun nak berjinak-jinak dengan wangian-wangian ni. Jadi itu saja video saya pada kali ini. Saya harap lepas ni saya boleh upload video secara regular lah, InsyaAllah dalam 1 ataupun 2 video setiap minggu. Dan saya pun dah ada plan dah apa video yang saya nak upload untuk masa terdekat ni. Jadi sekiranya anda masih belum subscribe, boleh subscribe dan like video ni. Dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton video ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera.